Buka tetap hujan dah. Kapal ini dah anjak gini dah hujan ya. Tim dah tetap hujan ni. Thank you.
Ini jauh-jauh datang sini loh. Sama saya jauh juga. Dari mana? Dari Batam, Pak. Welcome to Pak Simon Kena. Bakti Suci. Oh, dari Batam sama Mas Ade. Ini tolong. Ini harus ah. Mau nyimpan sama komandan ha. Tongkat. Oi. Không biết tệp gì cả, người tệp này là gì? Bắt cái gì đâu? À, gan gì? À, cho em cho đi. À, tôi là chủ đề. ไม่ชื่อเพียงเต็งแก้อุ่นน้ำไรเลอะหัวลอยพุ่งมาเลยครับว่า เฮ้ยเบนเช่ว้าว